Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Amira Patricia binti Kashfullah. Saya bersekolah daripada Sekolah Kebangsaan Balok. Saya ingin mendeklamasikan syair yang bertajuk Malu Permata Ilham. Bismillah, mula kalam dibuka, pujian bagi Tuhan yang Esa. Salawat dan salam junjungan mulia Rasul pilihan kasih utama. Sabda baginda jadi pedoman, petunjuk hidup sepanjang zaman. Malu itu sebagian iman, tanda hamba berjiwa aman. Malu perisai diri yang suci, menjauh dosa dekat insani. Teguhlah akhlak, indahlah budi, terpelihara maruah di bumi. Jika hilang malu di hati, rosaklah budi, runtuhlah seri. Tiada lagi iman sejati, hidup pun suram tiada erti. Malu mengawal lidah dan tangan, malu menghalang langkah durjana. Malu menjaga amanah insan, malu menjernih jiwa yang hina. Wahai putera, wahai puteri, peliharalah malu setiap hari. Itulah mahkota diri insani, cahaya iman di dalam hati. Ingatlah sabda Nabi nan mulia, panduan hidup sepanjang masa. Barang siapa malu dipelihara, syurgalah tempatnya di akhir masa. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.